Waktu kita ni kan. Cik Abdul Rahman. Hmm, Cik Abdul yang ya Cik dah punya husband tu. Kak oh ah. Cik Gorola, Dewan Kota Wadin. Oh, esok. Oh. Cik Basya. Inilah konsular. Kita try buka kamera. Nampak? nampak, Aku okay. aku terpaksa nampak. background kau macam ni. <laughs> nampak nanti nampak bilik. <laughs> aku mengajar pun macam ni ya. Aku off kan aku punya tepi-tepi <laughs> tu. Oh, ha lah online kan. Sekarang online lah tapi nak dah nak bersemuka dah. Ya, mana pernah masuk? Pernah masuk ni tak? Pernah masuk sekolah? Ke tak pernah masuk? Mas bu student ke? Ah, uh, kau. Aku Cikgu. pernah. Ha? Daripada pada masuk mengajar. Ya, awal tahun hari tu kan sempat bersemuka sebelum PKP 2.0. Ah, uh, okay. ah, uh, waktu tu dah bersemuka, lepas tu tiba-tiba uh, online balik, so online balik. Assalamualaikum kelas ni Fazlan Assalamualaikum, Salam. Dah online Hasrul. Hasrul Cik Rasyah kaunselor. Assalamualaikum Hasrul. Waalaikumussalam. Eh Hasrul sihat? Alhamdulillah sihat. Terima kasih ya uh. tolong cikgu. Eh tak ada masalah. Saja <laughs> je ni. <laughs> Free kan? Masru aja apa? <laughs> Saya kalau ikutkan kos PJ lah. Uh, tapi kalau mengajar tu meh. <laughs> Oh. <laughs> <What>? <laughs> Kalau saya so, punya major dengan minor, uh, saya suka dengan pendidikan kesihatan. Tapi mengajar oh. mat dengan PJ. subjek mat lah. Mat form berapa? Form 1. Okay. Sekolah-sekolah tu bukan sekolah private. Memang sekolah SMK lah kan? Macam uh, masa kan? Ah. SMK Hikres Dia SMK Tapi Saya pun waktu positif first time dengar juga Hikres ni Dengar ah. macam orang putih kan Padahal sekolah orang kampung je Dia nama <laughs> Dia Dia kan Pombak Pombak Oh ya Dia Nama pemaju uh, Perumahan ni Sebab dia buat perumahan Lebih kapasiti So dia kena Sumbangkan satu sekolah Kepada tempat tu lah Oh ha, So dia buat nama dia Hikres. Hikres tu nama pemaju sini sebenarnya. Oh, oh. ya ke? Okey okey. Um, hari ni lah cikgu baru ada geng. <laughs> right? cikgu hari boleh ah kan tanya soalan kita orang nak <laughs> tanya apa cikgu? saya <laughs> cikgu ada geng orang ekonomi je. Ekonomi saya saya actually kan orang kau ni kan. Hari ni cikgu ada lagi geng cikgu. <laughs> <laughs> cikgu mana studio-studio cikgu tak masuk pun. Tiga orang lagi. kan ni cikgu? Okay, kira kau apa ni? Saya nak start tak. awal, nak habis awal tak? Okay, <laughs> last name, pasal gunakan group yang cikgu bagi yang last name dengan Daniel tu Hah? Oh Ya kan? telegram tu Dia cakap apa suruh Daniel ajak kawan, -kawan dia masuk? Dia, masuk, dia Sebab kejaya dia, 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 pernah, dia, pernah mas <laughs> dia, pernah masuk Tulis dia pernah masuk. Dia pernah masuk ke? Salah. Kena Daniel Ayah. ni. Ha, adik Daniel ni. <laughs> kata eh lawak dengan kakak ha tak tahu tak tahu kan budak-budak ni kan dia kena cuba cakap dulu mana ni Baru dia macam tegege semua nak masuk <tis> biasalah student tapi okeylah MRSM budak yang terpilih kan ya Allah terpilih sangat ya Allah tengoklah kau orang terpilih sangat <tis> okay, okay, kita start lambat sikitlah <tis> 9 5 minit hmm. um, nak admit dia orang ke ke belum lagi belum lagi lah. <tis> skatien emi emi jelah je kau bagi kata emi kena lari. Tuh lah, tuh. <tuh okay, dia lari betul tak tapi sembanglah nanti cikgu sambung dengan kau orang kau no, sudah so, sini okey okay. terima kasih saya okay. cikgu okay. ba uh, hasil ingat siken tak siken jahang kelas 9 ah uh, yang yang siken... PK yang PUS kali dengan aku dengan zak kenapa Kelas dia, dia pun dia lupa Fazlan kan. <tuk> Di, eh hey, ingat cik, kelas 10. <tuk> Dia, dia cikgu juga dekat Masa Malin. Eh uh, ni seorang lagi cikgu nama Aina. Kena saya nak. Aduh Hafiz Hafiz. Apa Hafiz yang kita panggil Mani. dia? Hafiz apa? mana ni? Hafiz tu. Uh, Hafiz uh, K-pop. Oh. Uh, bukan K-pop. <tuk> aku aku dia ada panggilan dia aku lupa panggil dia apa tapi nama dia Hafiz lah. aduh kelas mana? Aku pun tak ingat. Kelas aku sendiri pun aku tak ingat aku tanya kelas orang macam. Ah ha, dengan aku dia tak ingat kelas dia. Aku tanya Zed semalam. Eh, kita kelas apa tu? Ya Allah, kita... Dengan homeroom apa aku tanya Zed semalam. Homeroom apa? Jovial ke? Jubilant lagi. Jubilant lagi. Jubilan. Ha. Malas. J pun. Jubilant Jubilan. Cikgu Azlinda. dah ha, ingat nama Cikgu Homeroom ingat. Cikgu Azlinda siapa? Cikgu Matt. Cikgu Mac tak tahu sebab Cikgu Mac kan ada enam orang Cikgu Mac ni ha. Cikgu Azlinda Betul tu nama dia tu Kita tak live lagi kan? Belum Okay, okay. Sedap sembang bersembang kan <laughs> Takpe Hasrul dia macam pandai bercakap so saya tak perlu risau dia Eh mana dia pandai bercakap <laughs> <laughs> Eh kau palam eh dulu? Bukan eh? Taslim ke? Aku, Kau, aku, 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 dengan Zack. Teles. Oh, Teles. Lepas tu Aiman. Last. Eh Aiman pula. Alah. Al Aiman. Hmm, alas sekali lah ya, Teles. Lepas tu aku fly dia tak fly lah. Dah kahwin lah. Dah kahwin lah dia. Dia aku Dulu, dulu dulu dia dah mesti aku carilah aku awet seorang je lah. Lelah dia dulu kahwin. <laughs> Laju. <laughs> Iman tak masuk eh, Fazlan. oh, lah. Dia kononnya suruh kita masuk session ni esok. Oh, okay, ni macam dah ramai jirp. Hmm, boleh lah. Okay. Ya, okay, tutup kamera. Bye. Dah nak mula? Haa, -ha, uh kerja baru nak live. <laughs> ni cikgu masuk grup ke? Suruh masuk. <laughs> sorry, sorry guys. Tiba-tiba ramai. <laughs> Akak Tasmin ni akak akak atas ni komplain kata tak ada orang. Hai semua. Percaya <laughs> kita mula dalam 2 minit. <laughs> Tahu tak Fazlan ada orang tanya ai, "Ah you kerja full time ke dengan Ansara?" Ai macam Cakap <laughs> je ya, minta Excuse duit. me. <laughs> I have other works to do. Kalau bergaji tak apa. Duhai. Oh my god, memang tak ada belah hari ni. <laughs> Siapa? nanti lah. <laughs> okay, I dah uh, post. Minta tolong check eh, once dah live ke belum? Okay, sekejap, I refresh. Sudah. Okay, thank you. Hasrul sure, nanti you akan share screen for the slides kan? -hmm. -mm. Hmm, okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Um, kita mulakan sesi kita malam ini dengan umur kita Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Okey, baik. Uh, InsyaAllah sesi kita malam ni uh, again session with us uh, malam Jumaat uh, untuk Ansara Career Talk Asara Muda Career Talk Series. So welcome back. Um, first and foremost, saya nak ucapkan terima kasih kepada our strategic partner TNF Energy for providing us this Zoom platform lah supaya kita boleh buat sharing session macam ni kan every selasa, Jumaat dan juga Sabtu. And uh, for tonight kita ada Cikgu Aisyah seperti biasa dengan kita Mewakili kaunselor uh, dari Emerson Taiping Dan our respected speaker for tonight is uh, Mr. Muhammad Hasrul Nizam Seorang pegawai perkhidmatan pendidikan di SMK Hillcrest, Batu Caves So a bit about himself waktu di Taiping uh, Beliau merupakan senior kita dari kelas 5-10 Dan juga beliau merupakan seorang timbalan Presiden badai ya dulu So uh, tanpa membuang masa, saya rasa kita dah boleh terus proceed. Saya serahkan um, screen kepada Cik Hasrul lah. Sekejap eh, I stop share. Apa bunyi kipas lah. Kejap, kejap nak biar. dah. Alright, so Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan uh, selamat petang. so, so nama saya jap lagi saya terangkan semua hari ni kita ada satu slot uh, kerjaya mengenai perguruan ataupun education ataupun mudah kita nak fahamnya nak jadi cikgu lah. so macam mana perjalanan nak jadi cikgu, apa yang kita kena buat, mungkin sedikit apa uh, personality yang perlu kita ada apa semua nanti saya share. So mengenai gaji apa semua pun nanti saya share. So kita saya kenal diri lah. Bab kata dan ayatnya orang selalu guna dah tapi saya guna lagi lah tak kenal maka tak cinta kan uh, so saya kenal diri saya uh, Muhammad Hasrul Nizam bin Muhammad uh, waktu sekarang ni saya mengajar di SMK Hikres orang panggil saya Cikgu Hasrul tapi waktu praktikal dulu orang panggil saya Cikgu Nizam sebab dekat sekolah tu ada dua orang Hasrul So dia orang terpaksa panggil saya Cikgu Nizam uh, ha, Tu first time orang panggil Nizam lah Daripada saya lahir sampai lah saya praktikal Itu first time orang panggil Nizam Biasa orang panggil Hasrul je So boleh panggil saya Hasrul je lah And then saya sekolah rendah di SK Bukit Jawa di Kelantan Saya asal daripada Kelantan And then saya pergi ke MR Sengrik Daripada tahun 2008 sampai tahun 2010 And then lepas tu saya pergi Amersa Taiping lah. Amersa Taiping daripada 2011-2012. Lepas tu saya melanjutkan pelajaran di Asasi Sains UiTM Pucat Alam atau kita panggil Asasi Asasi Sains Palam dalam bidang sains lah. And then last sekali saya masuk Opsi. Opsi tu pada tahun 2014 dalam Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Sains Sukan dengan pendidikan dengan pendidikan tu. Tu yang membezakan ijazah-ijazah pendidikan dengan ijazah-ijazah biasa. And then alhamdulillah hari tu bulan 2 saya dah tamat pengajian juga ijazah sarjana Uh, sains sukan dengan pendidikan juga uh, ya, Kalau bahasa muda kita panggil master lah uh, Bulan 2 itu baru saya habis InsyaAllah tengoklah kalau rajin saya sambung PhD So itu uh, Saya dulu kelas 5.10 Seperti mana kak awak cakap Tasnim tadi cakap uh, 5.10 Saya homeroom jubilan uh, Dan timbalan presiden madalah uh, Kalau di MSN Greek saya merupakan uh, BWP uh, sukan Jauh lari kan Daripada Lebih sukan And then saya pergi Jadi kat Taiping Dekat Timbalan Presiden Wadah So Pengalaman saya bercakap Sebenarnya Kalau kat depan-depan Tak ada Cuma kalau Kalau tak nampak muka tu Adalah Saya pernah on air radio EKFM dulu Pada tahun 2000 apa pun Saya tak ingat lah Tapi saya pernah on air radio First time juga tu Saya pengalaman kan untuk kita asah bakat kita bercakap ke depan Nanti saya cerita lagi mengenai cikgu lah So kita tengok dulu Arti guru sebelum kita masuk Kita nak jadi cikgu ke apa kita tengok dulu Menurut Kamus Dewan pada tahun 1970 Guru berarti pendidik, pengajar Dan pengasuh. So kita kena Kena tahu dulu. Sebenarnya guru ni Bukan kita mengajar je Kita mendidik dia menjadi manusia Target saya masuk Sekolah. Saya Waktu perkenalkan diri saya cakap Anak murid saya tak dapat A eh, tak apa Tapi janji dia keluar sekolah dia jadi manusia Sebab kita nak mendidik Kita bukan sekadar, apa masuk Bukan sekadar untuk mengajar sahaja So itu gurulah So saya cerita sedikit sebanyak mengapa saya ambil bidang guru bukan bidang engineer, bukan doktor dan sebagainya walaupun jelas saya masuk asas sains sebenarnya saya layak je kalau waktu tu saya nak apply untuk doktor ataupun engineer dan sebagainya Uh, first saya pergi engineer Kenapa saya tak ambil engineer uh, Saya punya ayah tak bagi uh, Dia kata Saya dengar je Apa yang parents saya cakap Saya ikut je uh, Ayah saya cakap Tak payahlah jadi engineer Tengok jiran kita tu Dia kata kerja penat uh, Dia cakap macam tu So saya Oh okay kerja penat So saya tolak engineer Ta Saya tak cakap Jangan ambil engineer Cuma itu yang ayah saya cakap Saya ikut ayah saya cakap uh, Tapi ada je yang nak jadi engineer uh, Go further tak, tak ada masalah pun Haa uh, macam doktor pun saya tak minat sebab dia ada kerja shift. Oh, so saya tak minat benda tu. So, uh, saya fikir ayah saya cakap kau jadi cikgu. So, daripada sebenarnya daripada uh, form 4 saya dah memang niat nak jadi cikgu. Uh, waktu daripada kecil sampai form 3 macam tu saya uh, cikgu jadi doktor lagi. Bila tahu kerja macam mana doktor tu, so saya tukar saya nak jadi cikgu. Uh, daripada form 4 sampai lah sekarang lah sehinggalah saya berjaya jadi cikgu. Uh, bermula daripada aku uh, panggil uh, recommend daripada ayah lah nasihat daripada ayah dan nasihat daripada ayah juga semua adik-adik saya merupakan cikgu ha, semua adik-adik saya merupakan cikgu dan yang paling syoknya kakak saya dia macam marah-marah ayah saya sebab paksa dia untuk jadi cikgu ha, kakak saya kena paksa untuk jadi cikgu tetapi sekarang ni kalau tanya dia, dia amat-amat-amat bersyukur kerana dia jadi cikgu. So itu Kelebihan ayah lah So saya nak cerita Kenapa saya jadi cikgu tu Sebab tu lah Satu sebab faktor family waktu interview Untuk jadi cikgu pun uh, Yang interview saya tu Dia tanya You punya result okay Bukan you lah Bahasa interview lah Ni saya translate je Dia kata you punya result okay Tapi kenapa You nak jadi cikgu ni Dia cakap macam tu So saya cakap Saya memang minat Untuk jadi cikgu Dan adik-beradik saya Mendorong saya Untuk jadi cikgu Tapi Alhamdulillah Waktu interview tu Saya lepas Melayakkan saya jadi cikgu lah So dia pun pelik dengan result saya tu dia minta cikgu Sebab biasa uh, result tinggi-tinggi ni orang oh, tak jadi cikgu Tapi saya sebab minat uh, Sebab minat so nanti saya cerita kenapa saya minat jadi cikgu Alright so uh, sebelum kita pergi lanjut saya cakap dulu Pilih kursus bagi pilihan kursus bagi guru ni banyak uh, so, Kalau kita minat uh, saya sukan Ambil saya sukan ataupun pendidikan jasmani Pendidikan jasmani tak ada banyak beza dia sebenarnya sama Ataupun BM ke, BI ke, kita minat Math ke, kita minat Science ke. So, kita masuk bidang-bidang yang kita sukalah. Semua subjek yang ada di sekolah akan ada bidang kursus di beberapa universiti di Malaysia lah. So, macam mana kita nak tahu kos tu ada ke tak di universiti, kita tengok kos apa ada di sekolah. Contoh, BM. Confirm, confirm. kos di, uh, di universiti ditawarkan uh, dalam bidang pendidikan. Apa lagi? Contoh, uh, Math, Science, PJ ataupun apa-apa kos yang apa-apa subjek yang ada di sekolah Akan ada uh, kursus tu di universiti Tapi saya nak highlightkan dekat sini Kalau tengok yang bawah tu Saya cakap bijak memilih bidang Kenapa? Okay, eh? Kita tengok saya bagi satu situasi Contoh macam ni um, Kita tengok subjek apa yang Paling banyak ada di sekolah Contoh Yang paling banyak Yang semua subjek kena ambil uh, Semua form kena ambil Contoh dia BM uh, BI Apa lagi? Math Science PJ so subjek-subjek ni yang awak kena ambil di universiti supaya senang untuk awak posting. Kalau awak ambil subjek-subjek yang kurang adanya di uh, subjek di sekolah kurang kurang macam contoh-contoh saya bagi biologi. MRSM memang semua kelas ambil biologi. Kalau awak pergi sekolah biasa, dua kelas depan, tiga kelas depan dia ambil biologi dan biologi hanyalah untuk form 4 dan form 5. So maksudnya keperluan cikgu biologi tak sebanyak cikgu BM And then sebab tu saya cakap bijak memilih kita pilih bidang yang diperlukan Supaya kita senang untuk posting So Alhamdulillah lah best saya Saya kongsi ini best saya Kelas saya untuk saya sukan 60 orang Fakulti saya, saya sukan PJ uh, kejurulatihan lebih kurang 240 orang. Saya nak cerita mengenai posting ni. Daripada 240 orang tu tak silap saya lebih kurang 200 orang dapat posting. So alhamdulillah lah waktu tu memang senang untuk posting. Sebab sebab apa? Sebab kos PJ. Maksudnya kos yang diperlukan di sekolah. Sebab setiap sekolah uh, ada subjek PJ dan setiap form ada subjek PJ. Memang diperlukan. sebab bila ada cikgu pencen atau ada cikgu yang berhenti jadi cikgu ke so memang diperlukan dia ada cari pengganti lah. Bila cari pengganti dia buatkan buat interview so saya macam saya saya sebenarnya saya graduate tahun 2018, saya posting 2020 sebab pada tahun 2018 sehingga 2020 sebenarnya tak ada panggilan interview sebab itulah. Biasanya akan ada setiap tahun akan ada tak silap paling kurang sekali pada bulan 9 tapi waktu tu kita ada pertukaran apa uh, pertukaran kerajaan kan. So waktu tu tak ada interview sehinggalah pada tahun 2020 barulah ada interview. Alright, so kita tengok. Okay, ni saya senaraikan beberapa universiti di Malaysia yang menawarkan bidang pendidikan. Yang pertama saya letak UM lah. UM ada bidang pendidikan. Yang kedua tu kita tengok sebelah UM tu UTM ataupun Universiti Teknologi Malaysia pun ada bidang pendidikan. UIA juga ada. USM. Yang bawah kiri tu adalah opsi. Saya belajar kat sini lah. And then kita ada UTHM, waktu UPM. Ini beberapa universiti yang ada menawarkan bidang pendidikan. So boleh pilih kos-kos di sini lah. Tapi ada lagi saya tak senaraikan. Tapi ini yang biasa kita dengar lah dalam, bidang pendidikan. okay, so saya nak sentuh sikit. Kalau awak dah habis nanti, awak memang dah niat nak jadi cikgu kan. Tapi dah nak jadi cikgu. Tapi nak masuk IPG ke IPTA. IPTA itu... Uh, apa universiti awam lah contoh macam universiti yang saya sebut tadi lah UM, USM apa-apa semua tu IPG ni adalah institut pendidikan guru memang tu keluar-keluar jadi cikgu je keluar-keluar ha, je uh, belajar confirm jadi cikgu so IPG ni sebenarnya kita nak masuk daripada SPM kita tak perlu ada matrik, kita tak perlu ada masuk STPM, kita tak perlu masuk asasi kita direct je daripada SPM terus masuk IPG and then keluar jadi cikgu dan IPG adalah untuk sekolah rendah. Maksudnya kita habis belajar IPG, kita akan mengajar sekolah rendah. So apa kelebihan IPG? Kelebihan IPG sebab lepas SPM kita direct masuk IPG. Maksudnya kita tak ada asasi tetapi tahun sebenarnya tak jimat pun sebab belajar di IPG adalah selama 5 tahun. Kalau di IPTA biasa kita belajar 4 tahun, 1 tahun tu matrik atau asasi lah. Ataupun STPM 2 tahun. Di IPTA kita belajar sama 4 tahun. And then IPG kita 2 tahun. Ah, sorry 5 tahun. 1 tahun tu macam asasi lah. And then 4 tahun belajar macam degree biasa. Kalau dulu-dulu zaman ayah kita IPG ni keluar-keluar diploma. Tapi tapi sekarang ni dia dah ubah. Keluar IPG pun degree. Dengan grade DG41 gaji sama tak ada beza. So kelebihan IPG ni kita akan dapat allowance. Kita belajar dah free. Sebab tu nak masuk IPG susah Dia tapis so, Okey, untuk masuk IPG Minimum kelayakan Kita mesti dapat 5A Itu uh, minimum Minimum 5A And then uh, Ada ujian kecergasan Ada ujian bertulis Ada ujian berkomputer Dan ada interview uh, So nak masuk IPG Kena lalui semua tu lah Sebab nak masuk tu Sebab bila masuk je Kita belajar free Tak ada yuran And then kita dapat lagi Duit allowance setiap bulan Dan kita duduk pun free Duduk di dalam IPG keluar-keluar terjamin. Sebab apa saya cakap terjamin? Bila KPM bayar kita, bayar kita untuk belajar. Dia bayar kita, dia sponsor kita. Of course, kita dah habis, dia akan ambil kerja dengan dia. Kalau tak, rugilah dia kan. So, maksudnya terjamin lah. IPG ni memang terjamin. So, boleh mohon uh, minimum minimum kelihatan 5A. Tapi kalau awak dapat 9A, 10A, lagi advantage lah. Contohlah, kalau saya sebagai interview, dua orang datang. Seorang dapat 5A, seorang dapat 10A kat situ pun saya dah tahu mesti saya nak ambil yang 10A. Kita akan ambil yang terbaik, betul tak? So untuk IPTA pula keluar keluaran IPTA akan mengajar di sekolah menengah. Dan sebenarnya kalau daripada segi beasiswa dia ada juga. Jadi lagi saya terangkan di slide yang sebelah untuk IPTA punya kelebihan IPTA ni dia bebas sikit berbanding IPG lah. So kalau kita pilih IPTA, kita pergi kelas pun tak adalah formal. Kalau IPG kena pakai tie kasut, baju, kemeja semua. Tapi kalau IPTA tak, kita sedikit bebas. Kena-kena pula kalau kelas sukan. Memang dulu saya kalau kelas sukan setiap hari memang baju sukan je lah. Saya tak ada satu ke dua baju kemeja je. Itu pun untuk konvo, untuk majlis-majlis tertentu. Yang lain semua baju sukan. Sebab saya memang bidang saya sukan kan. Alright, So kita tengok itu banding IPG dengan IPTA lah. Tapi saya nasihatkan awak semua untuk go further for IPG kalau berkeperluan sebab lebih terjamin. Lebih terjamin sebab dia ada sponsor daripada IPG. Belajar pun dah free. Makan duit dapat. Lepas tu keluar-keluar pun insyaAllah terus dapat posting lah macam tu. Okay hmm, so. Minta asyik kejap. Untuk IPG tadi kan you cakap ada tiga test eh Ujian komputer. Ya yeah, ujian komputer, interview dengan uh, ujian kecergasan. Oh, okay. Ujian komputer tu dari segi uh, dari segi aspek apa? Ah uh, psychometric. Oh, okay, okay, okay. Ah uh, psychometric. Alright, thank you. Alright. ah uh, so tiga ujian ah uh, sebenarnya IPTA pun ada macam opsi hari tu saya nak masuk saya ada ujian kecegasan, ujian kecegasan juga psychometric dan juga interview sama je. Cuma untuk IPG dia lebih ketat sikit sebab jelah benda masuk belajar free kan. So hmm. maksudnya ujian tu lebih ketat. And then ada yang bertanya IPG tu uh, you mention Untuk uh, akan jadi guru sekolah rendah yeah. So memang akan tetap Untuk jadi guru sekolah rendah only ke Or memang uh, boleh masuk sekolah menengah juga Okay so untuk IPG Biasanya uh, Semua keluaran IPG Maksudnya lepasan IPG akan mengajar sekolah rendah Tapi okay. ada juga yang ditarik Untuk mengajar di sekolah menengah. Basically Supaya saja habis IPG uh, Tak dia masuk dulu sekolah rendah dia, apa masuk apa apa dia masuk sekolah rendah ha, Dia masuk sekolah rendah And then mungkin dia tengok perform ke apa Saya pun tak pasti yang tu Cuma ada kawan saya yang mengajar selain saya Dulu dia mengajar sekolah rendah Sebab dia IPG Lepas tu dia ditarik untuk mengajar di sekolah menengah Alright tengah. jelas Alright. Okay. Terima kasih Boleh sambung <coughs> So kalau tadi saya cakap syarat untuk IPG Paling kurang minimum 5A apa semua Susah sikit kan Katakan uh, ini adalah syarat kelayakan Bagi bidang pendidikan Bagi universiti-universiti di Malaysia lah So PNGK tak tinggi pun, dia nak 2.0 PNGK ni maksudnya uh, STPM ataupun asasi metrik kita dapat 2.0 pun kita dah boleh apply Muet kita nak band satu je Maksudnya asal ambil je lah maksudnya, asal ada, asal ada muet je Terus boleh apply, tapi kalau tak ada muet tak boleh, tak boleh apply lah ya. So muet adalah satu syarat untuk kita apply And then uh, SPM wajib lulus BM dan sejarah lah So memang ini untuk keluarkan CJ SPM pun, BM dan sejarah yang ni kita tak tekankan sebab pelajar MRSM biasanya kalau masuk asasi paling busuk pun 2.5 ke atas lah. muet band, muet confirm ambil confirm lulus. So BM sejarah, BM dengan sejarah confirm lulus lah. MRSM kan. Alright. So uh, ini adalah laluan kerjaya pendidikan. Uh, so uh, tunjuk daripada kita SPM. Saya tak tulis lah daripada UPSR, PMR semua. Saya terus tulis SPM. And then bila habis dia SPM, kita akan pergi ke STPM ataupun matrikulasi ataupun asasi. Ini bagi IPTA bukan IPG eh. Ini adalah IPTA. So pergi STPM matrikulasi ataupun uh, asasi bila dah habis kita akan eh, apply UPU untuk masuk ke universiti-universiti yang kita nak. Kita pilih course course yang kita nak dalam bidang lah macam ijazah ijazah sarjana muda pendidikan. Yang penting yang saya nak highlightkan ehm uh, bila nak apply UPU nanti pastikan ada perkataan pendidikan. ini pendidikan. Maksudnya kalau dia tulis ijazah sarjana muda sains sukan sahaja tak ada apa-apa dengan kepujian maksudnya itu bukan untuk jadi cikgu itu untuk jadi benda lain untuk sport sains punya orang kalau kita nak jadi cikgu contoh ijazah sarjana muda pendidikan dalam kurungan sains sukan dengan pendidikan eh sorry dengan kepujian ijazah sarjana muda pendidikan saya sukan dengan kepujian, kepujian. Maksudnya kena ada perkataan pendidikan tu maksudnya kita keluar ke jadi cikgu lah. Kalau tak ada perkataan tu tu bukan. Maksudnya itu untuk open market untuk yang bukan nak jadi cikgu. Alright, so yang seterusnya adalah ijazah sarjana pendidikan iaitu master. Kita boleh sambung study untuk master and then kita boleh sambung study untuk sarjana pendidikan ataupun PhD lah. Alright. Hmm, kejap Astro. Ha. Akhirnya kiranya laluan ni Uh, kalau yang berminat nak masuk mengajar di sekolah menengah, memang kena masuk IPTA lah kan dan ambil yeah. laluan kerjaya macam ni. Okey. Ha. Tapi kalau untuk sekolah berasrama macam SBP ke MRSM? Oh, Okey. Uh, untuk uh, MRSM dan SBP, SBP tak uh, dia under KPM. Maksudnya interview sekali dengan cikgu-cikgu lain, cikgu hari yang biasa. Tetapi Mara kita kena apply lain kita kena alert lah bila kita dah habis belajar kita kena sentiasa tengok bila mara buka untuk pengambilan jadi cikgu so memang kena selalu tengok uh, portal mara kalau nak jadi cikgu maralah uh, tengok portal dia buka pengambilan untuk jadi cikgu so kita isi and then dia ada interview asing dia tak terlibat dengan uh, KPM punya dia tak sama tak tak sama dengan SPP ataupun kalau cikgu-cikgu sekolah biasa ni dia panggil Suruhan Jaya Perkhidmatan Pendidikan SPP. Kita akan interview kat situ kalau cikgu harian biasa. Tapi MARA tak. MARA lain, MARA dengan MARA lah MARA kau buat interview. So biasanya uh, interview untuk MARA lebih lebih ketat sikit lah. Dia nak ambil jadi cikgu MARA kan. So untuk KPM pun sama ada interview tapi under SPP. Macam akak awak cakap tanya tadi, akak uh, Tasnim tanya. Dia kata uh, untuk jadi cikgu Uh, berasama penuh ataupun SPP. So benda tu kita tak boleh apply. Kita just pergi interview SPP. So SPP tu kita pun boleh pilih negeri je. Uh, dia boleh pilih dua negeri. Macam saya dulu saya pilih negeri Perak dan juga Selangor sebab saya tak pilih Kelantan tahu. Kalau pilih Kelantan confirm saya kat Johor. Ah uh, dia akan hantar tempat yang kosong. Memang Kelantan dah penuh. So saya apply Perak dengan Selangor, saya dapat Selangor. And then sekolah mana semua tu kita tak boleh pilih Itu semua ditetapkan oleh bahagian uh, pengambilan lah Maksudnya kalau kita dapat uh, SPP So kita akan mengajar SPP Kalau kita dapat sekolah biasa uh, Kita akan mengajar sekolah biasa Tapi under interview yang sama Akan ditentukan oleh bahagian pengambilan lah Cuma marah je ada interview asing Untuk jadi cikgu marah hmm, Okay Alright. faham And uh, kita kan banyak juga Sekolah swasta, international school So nak masuk ke situ Uh, lain juga ke proses dia? Okay. Uh, untuk international school, kita tak perlu mohon anda suruhan jaya perkhidmatan pendidikan tak payah, anda marah pun tak payah. Kita terus pergi ke portal rasmi sekolah tu. Kalau ada, dia nak ambil pengambilan untuk jadi cikgu untuk dia punya international school, kita apply direct dengan sekolah. Mungkin kalau ada interview, interview dengan sekolah tu lah. Dan gaji, tangga gaji pun confirm bezalah untuk international school. So kalau nak apply untuk international school, kita target lah. Contoh kalau satu international school tu dekat dengan rumah kita, kita selalu tengok dia punya web rasmi. Confirm lah kalau international school mesti ada web rasmi. Kalau ada, dia nak ambil pengambilan untuk jadi cikgu, so boleh apply situ lah. Tapi kena ingat, kalau uh, sekolah uh, international school ni dia kontrak dia bukan uh, tetap macam kami yang posting SPP, uh, sekolah harian biasa dengan SPP, dengan MRSM ni, kami tetap maksudnya tetap dan berpencen. Ha, kalau yang tu kontrak bila-bila masa dia boleh buang. Kalau dia rasa aku dah tak perlu kau ni dia boleh buang. Ah ha, so kat situlah uh, beza dia. Mm -mm, faham Alright. tapi maksudnya kalau kalaulah dia berminat untuk target masuk international school dulu kemudian keluar baru untuk kerja posting macam you, boleh juga ke macam tu? Ha, boleh. boleh. Sebab juga. macam ni okey saya bagi contoh satu situasi kawan saya dia sebab kami habis graduate 2018 Nak posting 2020 lama kan Lebih kurang 2 tahun uh, Dia tak ada buat apa Dia ada jumpa satu sekolah international itu Dekat dengan rumah dia Perlukan cikgu Dia apply So dia jadi lah Dia jadi cikgu untuk international school Selama lebih kurang 2 tahun Bila ada interview SPP Ataupun yang saya sebut tadi lah Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan Untuk masuk jadi cikgu sekolah harian biasa ni Dia berhenti lah Jadi cikgu untuk international school Sebab dia kontrak je Maksudnya kalau kita nak berhenti Berhenti je lah So berhenti dia pergi interview untuk jadi cikgu sekolah haram biasa Sebab lebih terjamin lah Sebab kita bukan kontrak, kita tetap So tak ada masalah Kalau contohlah awak dah habis uh, SPM Katakan sekolah tu international school Dia, dia tak kisah kelayakan uh, Awak ada SPM pun boleh je nak jadi cikgu situ So try je lah mohon So dia tak ada masalah Itu dia andai dia sendiri Maksudnya tak ada satu kriteria yang dia letak Untuk dia jadi dia punya cikgu dekat international, international school Alright. okay. Hmm um, kejap sorry sorry. Nak ah. uh, slide ni. Ah uh, satu quick quick question nak tanya kalau you buat ijazah sarjana muda pendidikan. Okey. Uh, memang lepas graduate kena jadi cikgu ke ataupun boleh dia pergi open market juga. Kalau okay. kan dia buat sign physical pun semua tu. Okay, So untuk pengetahuan bila awak dah ada dalam title ijazah awak tu ada pendidikan boleh nak jadi benda lain tetapi tak banyak syarikat yang akan ambil awak. Sebab apa? Sebab bila awak ada title pendidikan, tak banyak syarikat ambil sebab dia tahu bila kita ada title pendidikan, kita jadi cikgu, ada panggilan interview kita pergi, kita dapat kita akan berhenti bekerja dengan dia. Dia tak nak susahkan dia. Kita masuk sekejap berhenti, masuk sekejap berhenti. Dia tak nak benda tu. So tak banyak syarikat yang akan ambil kita bekerja. Uh, bila kita ada title pendidikan, maksudnya bila kita ada title pendidikan, lambat atau cepat kita akan jadi cikgu Lambat atau cepat je Lambat atau cepat tu maksudnya bergantung interview Okey. saya nak contoh interview uh, semua lulus ke? Tak uh, Kalau kita tak, boleh katakan macam ni lah Tak perform waktu interview ataupun ada masalah-masalah uh, ke kan So kita tak lulus interview, kita kena isi lagi SPP Ataupun kita uh, update job Malaysia kalau nak mohon kerja kan Uh, kita update dekat situ and then dia akan panggil di next interview kalau kita tak lulus. Uh, tapi bila kita ada title pendidikan syarikat biasa tak akan ambil kita. Ada juga yang ambil contoh sebab saya kawan semua pendidikan kan. Contoh kawan saya tu ada pendidikan saya lupalah. Ah uh, tak silap saya pendidikan science code ataupun pendidikan kimia macam itulah bidang ku. Dia pergi apply satu kerja dekat syarikat ni. Syarikat tu ambil dia kerja tapi gaji separuh. Ha, sebab Tapi dia sanggup juga sebab dia kata Daripada dia tak buat apa Dia kerja je lah dulu dengan syarikat tu Sementara tunggu panggilan daripada SPP Sebab itulah bila kita ada title pendidikan ni Kita susah nak pergi ke sektor lain lah Biasanya kalau title pendidikan Kita akan jadi cikgu Okay jelas tak? Okay faham, faham. So maknanya students kalau yang nak buat Betul-betul confirm nak jadi cikgu Ambil yeah. lah yeah. Pendidikan ha, Sebab okay. pendidikan Bukan tak boleh macam saya cakap dah Bukan tak boleh cuma susah Jarang Usalah. syarikat yang akan ambil kita bila kita ada title pendidikan Betul? Right. Setuju, tak boleh jumpa pula ha. Dekat syarikat Okay, thank you Alright, Alright. so ini adalah uh, Bayaran Yuran Pengajian bagi bidang pendidikan Ini saya sebut di IPTA Sebab IPTA dia sponsor So kita tak boleh fikir Yuran Duit makan pun bagi Ini untuk IPTA uh, 8K ke 10K bergantung kepada kos lah uh, Okay, so Yuran pengajian uh, Bidang pendidikan uh, Kita ada dua yang pertama PTPTN, Tabung Pendidikan Malaysia kan PTPTN tu Kita boleh mohon yang tu, confirm lulus lah Tak payah risau yang tu confirm lulus Yang kedua adalah Biasiswa KPM So Biasiswa KPM ni untuk bidang pendidikan lah Bila kita masuk, kita mohon dulu PTPTN untuk semester 1 Bila keluar result semester 1 Biasanya dia akan buka satu permohonan untuk Biasiswa KPM So Biasiswa KPM akan masuk pada semester 2 So yang pertama tu kita dah apply uh, PTPTN Lepas tu kita beasiswa KPM ni Syarat beasiswa KPM Semester pertama kita mesti dapat dekan Ataupun 3.5 ke atas Barulah boleh mohon beasiswa KPM Tapi nama dah beasiswa Confirm free lah Maksudnya dia tanggung semua pengajian kita Duit makan pun dia bagi uh, So macam mana pula dengan PTPTN Yang dah apply uh, semester 1 Yang kita dah guna Jangan risau KPM akan bayar kepada PTPTN kita sambung semester 2, kita akan dapat beasiswa secara penuh lah. So, ini advantage dia lah kalau kita dapat uh, first class atau de uh, sorry, dekan pada semester pertama, kita apply beasiswa KPM. So, macam mana pula kalau kita katakan uh, semester 1 tu kita mengantuk, asyik tidur je dalam kelas. Tapi semester 2, 3 kita perform. Sampailah semester 8 kita perform. Okay, jangan risau. PTPTN pun ada di convert jadi uh, beasiswa. Kalau kita dapat first class, first class ni kalau UPSI 3.70 ke atas, ada juga universiti university yang 3.75 ke atas. Bila habis semester 8 kita first class, dapat 3.7 kita boleh apply dengan PTPTN untuk convertkan kita punya a PTPTN jadi beasiswa. So belajar free jugalah. So nak tak nak, nak belajar free nak kena pandai, kena rajin. So itu cara dia. Dua-dua boleh convert beasiswa. Tak ada masalah. Banyak juga macam saya 28000 total PTPTN yang saya pinjam adalah RM28,000. Uh, so kalau dapat first class benda RM28,000 tu tak payah bayar. Banyak aku. Okey jelas eh untuk eh um, beasiswa dan juga PDPTN ni? jelas tapi ada yang bertanya beasiswa KPM tu ada dekat IPG only atau universiti tapi yang I faham from your presentation you cakap IPG memang dah ditaja kan yuran yes. pembelajaran dia orang. So ha. this is particularly memang untuk yang nak masuk IPTA kita boleh sama ada pergi for financial support ke PTN ataupun beasiswa KPM lah untuk IPTA. Yes betul okay. ha, macam akak atas ni cakap tu betul. Um ini saya terangkan untuk IPTA sebab IPG dah memang free so ini beasiswa KPM untuk IPTA ha, maksudnya kita masuk semester pertama kita katakan okey saya kaya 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 duit banyak parent duit banyak PTPTN tak nak apply okey tak apa masuk semester kedua kita dapat first class ataupun kita dapat dekan why not apply ajalah beasiswa KPM nanti dapat belajar free maksudnya yuran tak payah bayar duit makan dapat ha. Uh, satu lagi uh, Okay okey bila beasiswa KPM dia advantage dia posting lebih terjamin sebab apa KPM bayar kita untuk belajar Confirm konver dia akan ambil kerja dengan dia so itu advantage dia lah saya nak bagi tip kalau ada peluang untuk apply beasiswa KPM apply lebih senang untuk posting uh, so kalau katakan macam saya cakap ah, saya mesti satu tak berapa nak perform so go further for PTPTN tapi tak apa boleh apply uh, boleh convert jadi beasiswa bila kita dapat first class Alright. Okay, so kalau perjalanan kerjaya sebagai guru ni tak ada banyak sangat lah. Daripada kalau guru tu cikgu lah mengajar kat sekolah. Paling-paling pun kita pergi PPD. Uh, then kita jadi pengetua. Ataupun jadi pengetua, jadi PPD. Uh, dia, dia pusing kat situ je. Uh, last sekali kita pengetua lah. PPD, PPD, PPD tu. stands for? Uh, PPD adalah... Apa? Uh, Pejabat pendidikan daerah Okey pejabat sorry Pejabat pendidikan daerah Lupalah sebab ada okay. Fazlan Okey thank you Fazlan PPD adalah Pegabat uh, Pejabat pendidikan daerah uh, Kalau JPN Kita ada JPN uh, Jabatan pendidikan negeri Kalau PPD Sejak daerah ada Iaitu PPD Pejabat pendidikan daerah Kalau Daripada cikgu lah Biasanya akan jadi PPD So bila daripada PPD tu Kita akan jadi uh, Tak semestinya Pergi PPD baru Boleh jadi pengetua tak Uh, daripada guru Terus boleh jadi Pengetua So siapa nak target Pengetua pun boleh Sebab Nanti saya terang Kenapa advantage kat pengetua ni Alright Dia uh, ikut years of experience ke Hasrul Kalau nak jadi pengetua tu Ke uh, Oh tak. ya Ada grade kan okay, okay. Ada, ada grade tu satu Dia kena apply Dia ada pergi khusus Untuk jadi pengetualah oh. uh, So Macam saya Part 1 ni Confirm tak dapat lah Pengetuanya Tapi bila dah naik Part 8 macam tu Dia ada khusus Untuk jadi pentadbir Dia akan jadi kita cikgu biasa tak akan direct untuk jadi pengetua Kita akan pergi dulu kepada Kalau sekolah tu ada petang Dia jadi PK petang PK pentadbiran petang And then uh, dia akan pergi ke PK ko Atau PK ham Naik kepada PK satu Atau PK pentadbiran And then last sekali barulah pergi pengetua uh, Tak ada yang cikgu biasa terus jadi pengetua Maksudnya dia kena belajar dulu Flow-flow uh, untuk memimpinlah Untuk mentadbir sekolah Alright, so saya nak cerita sikit mengenai tangga gaji bagi seorang guru. Alright, so tangga gaji. Bila kita baru habis degree, uh, DG41, uh, gaji pokok adalah RM2,188. Itu uh, gaji pokok. Allow bergantung kepada di mana kita mengajar. Dan di mana kita mengajar tu maksudnya kalau contoh mengajar di kita uh, orang Semenanjung. Mengajar di Sarawak, allowance dia lebih tinggi tau Sebab dia panggil, dulu dia panggil allowance seberang laut Lepas tu dia ada tahap dia lah Sampai seribu allowance seberang laut sahaja Tak termasuk allowance rumah dan juga allowance uh, kola So total macam saya ada tiga allowance Tiga allowance, tiga ratus, tiga ratus, tiga ratus Jadi sembilan ratus So gaji pokok adalah dua ribu seratus Lapan puluh lapan ringgit And then kita ada kenaikan tahunan Kenaikan tahunan bagi guru adalah RM225 setahun bagi DG41. Bagi DG44, gaji pokok adalah RM3,559. Dan kenaikan tahunan adalah sebanyak RM250. And then DG48, RM5,125. Dan kenaikan tahunan adalah RM270. DG52, RM5,756. Dan kenaikan tahunan adalah RM290. And then adalah, uh, bukan last. Tapi biasanya kat sini je cikgu last rm uh, 6080 dan kenaikan tahunan adalah 320 Alright. So macam mana kita nak pergi daripada 41 hingga 44 ni? Okey, 41 hingga 44 adalah selama 8 tahun. Kita 8 tahun berkhidmat, kita terus boleh naik 44. Dia cikgu berbeza dengan sektor-sektor lain. Maksudnya contoh sebagai sektor lain, dia kena tunggu kekosongan. Contoh uh, di pejabat tu perlu ada hanya 3 orang DG48 Selagi CG48 tu tak keluar Ataupun tak naik pangkat Kita tak akan naik Gerit gaji kita Tapi cikgu tak Kelibahan cikgu Dia time based Maksudnya Kita dah 8 tahun mengajar Kita naik 44 8 tahun lagi mengajar Maksudnya total 16 tahun mengajar Kita akan naik 48 6 tahun lagi mengajar Kita naik 52 Dan 4 tahun kita akan naik 54 So total semua 54 uh, Basic adalah 6080 Dan kenaikan tahunan Selama 8 tahun tu 225 lah And then uh, 8 tahun kemudian Kita akan naik 250 6 tahun kemudian Kita akan naik 270 Dan begitulah Seterusnya sampai 320 So tak ter Ini semua tak termasuk allowance Sebab allowance dia Berbeza-beza Dia bergantung kepada tempat Dia juga uh, Macam saya cakap tadi Kalau sabah Sarawak lagi tinggi lah uh, Bandar dan luar bandar pun dah beza Bandar dia punya Allowance rumah lebih tinggi Sebab uh, Rumah kat bandar lagi mahal kan Kalau kita mengajar kat kampung Allowance untuk rumah tu Lebih rendah Alright <coughs> Ada soalan tak untuk tangga gaji? So far tak ada bahagian ni. Alright. Okay so saya dah cerita tadi macam mana nak jadi cikgu, macam mana gaji, macam mana semua kan. And then kita masuk sedikit cabaran masa kini kalau kita jadi cikgu. Cabaran masa kini kalau kita jadi cikgu. Cabaran yang pertama kalau kita tahu uh, sekarang ni adalah pandemik COVID-19. Yang ditekankan adalah teknologi sebab kita banyak kelas secara online, kerja bagi secara online. So maksudnya cabaran dalam teknologi kita kena kuasai. Kalau untuk uh, sekolah kita tak pakai uh, Zoom, kita, bagai, kita pakai Google, Google Classroom, Google Meet itu semua kena kuasai. Kalau kita zero dalam teknologi, so memang susah lah. Tapi saya yakin dan pasti uh, anda semua generasi dah tinggi. Kalau setakat Google Meet, Google semua tu tak ada masalah, so tak payah risau cabaran. Ini cabaran saya cakap, cikgu-cikgu yang dah lama mengajar, betul-betul cabaran bagi diorang. Nak set up, nak set up PC untuk mengajar pun dah satu cabaran. Iktik lagi nak handle semua Google Classroom, Google Meet dan sebagainya. And then satu lagi kemudahanlah. Contoh kita baru posting Laptop waktu belajar rosak, ada phone je, so memang kemudahan tak cukup lah bagi kita. Kalau satu phone untuk mengajar tak cukup, eh? sebab apa? Satu kita buka untuk muka kita, sebab bila kita mengajar kita nak nampak muka, nampak muka. Satu lagi phone untuk baca komen, untuk baca komen uh, ataupun soalan-soalan budak yang tanya lah murid-murid yang tanya. So satu agak tak cukup, so kemudahan tu. Sabaran bagi kita Kalau kita baru posting Sebab kita perlukan Semua-semua item tu Untuk kita Mengajar Alright Okay So saya nak sentuh sikit uh, Ciri yang perlu ada Pada diri Untuk jadi cikgu uh, Macam contohlah Aku ni jenis Pemalas Macam mana aku nak jadi cikgu Aku ni jenis panas barang nampak sikit je aku jenis nak marah macam mana aku nak jadi cikgu ataupun aku ni jenis uh, tak boleh cakap kat depan kalau duduk depan je dah gagap bergigil kan berpeluh-peluh so macam mana aku nak jadi cikgu so macam ni jangan risau kalau ciri-ciri tu semua tak ada jangan risau sebab itulah yang membezakan kos pendidikan dengan bukan pendidikan kos pendidikan ni dia bagi kita uh, mengajar kita untuk jadi cikgu saya bagi satu contoh, ada kawan saya, saya tak sebut nama maksudnya awak bukan-bukan aik bukan lah, dia lah, awak semua tak kenal. Uh, kawan saya dia jenis tak boleh cakap depan. Yang satu ni, dia tak boleh nak kuasa iklan. Maksudnya kalau dia kat depan je budak uh, kita orang semua bising. So sampai menangis-nangis tau, daripada semester 2, semester, semester 3 menangis-nangis tak boleh nak tak boleh cakap kat depan. Tapi at last semester 8 dia dah berjaya untuk bercakap di hadapan dengan, dengan jayanya lah dan sekarang alhamdulillah dia pun dah jadi cikgu. Yang ada seorang lagi ni dia orang Kelantan. Dia bila kat depan je dia nak cakap bahasa standard ni tak boleh. Ha oh, dok keluar lorak-lorak dia. Saya pun boleh juga cakap Kelantan sebab saya orang Kelantan kan. Dia dok keluar bahasa Kelantan tu. Tapi bila dah lama-lama kita bagi praktis, bukan kita bagilah. Maksudnya universiti tu dah bagi praktis, at last dia boleh cakap dengan uh, kat depan dengan elok and then alhamdulillah juga sekarang dia pun dah jadi seorang cikgu. And then macam mana pula kalau kita ni jenis panah barang ataupun jenis yang uh, tak boleh relax. Ha, kalau kena-kena pula budak jenis bising dalam kelas kan. So macam mana? Okay itu sebenarnya kita boleh latih. Kalau minat kita tu ada, jenis kita memang suka mengajar. Tapi kita suka mengajar dalam masa sama kita seorang yang garang. Maksudnya kita suka marah. Tapi marah tu sebenarnya kita boleh latih. Ini memang jadi sendiri saya lah. Saya memang jenis suka marah. Uh, tapi bila kita mengajar, kita dalam kelas uh, Kita tahu, itu murid kita nak mendidik Kita tak akan marah sembarangan, jangan risau Ada semua sifat tu, insyaAllah kita boleh latih Janji ada dalam diri, aku nak jadi cikgu Maksudnya aku nak jadi pendidik As long as if, kalau awak ada benda tu Jangan risau benda lain, panah barang ke Ataupun tak boleh cakap kat depan ke Ataupun uh, jenis yang seorang yang pendiam ke jangan risau semua itu boleh dilatih. So tengok balik diri kalau tak ada aspek-aspek tu tak apa, kalau ada itu adalah advantage. A -a -ad advantage ah ha, macam memang jenis suka cakap kat depan, ha, suka menonjol, jenis memang suka dah. Pastu suka bercakap kuat. Sebab cikgu ni ah ha, satu lagi cikgu kena suara kuat tau. Kalau suara hello saya hari ni nak mengajar mampus Kerana dalam kelas. Memang kena pijak dengan budak kan. Maksudnya hello saya ah ha, tak boleh. Cikgu kena suara kuat ah suara kuat. Ha, so tapi sama waktu bila kita belajar kos pendidikan, waktu saya belajar dulu, ada juga yang jenis suara tak kuat, suara slow. Itu yang menyebabkan dia tak boleh kuasa ikhlas. Tapi tak apa, at last lalat suara dia memang kuat gila sekarang. Ha, so benda tu pun boleh dilatih. Jangan risau. Janji dalam diri ada semangat untuk jadi cikgu, so jangan risau. InsyaAllah dipermudahkan. Alright, so masa depan bagi guru saya letak benda ni maksudnya adakah guru ni masih relevan pada masa hadapan ah oh, memang logiknya sekolah tak akan tutup sekolah saya rasa sampai kiamat pun tak akan tutup sebab kita bidang institusi pendidikan antara yang terawal di dalam dunia maksudnya Awal-awal dulu institusi pendidikan ni dah ada sampai kiamat saya rasa tak akan tutup so maksudnya cikgu sentiasa diperlukan jangan risau bila awak ambil bidang pendidikan, awak ada title pendidikan, saya cakap tadi susah lah nak kerja benda lain. Tapi jangan risau, sekolah tak akan ditutup, guru sentiasa diperlukan. satu lagi profession yang terjamin lah. Sebab, yelah bila, sebab setiap tahun ada cikgu yang pencin, ada cikgu yang meninggal, memang ada realiti, memang ada cikgu yang meninggal, cikgu yang pencin, dia perlukan pengganti. So, maksud bila pengganti, dia ambil daripada kos pendidikan ni lah untuk jadi cikgu. Alright. Satu lagi dihormati oleh masyarakat. Kita bukan nak dihormat, tapi bila cikgu je kita akan dihormati. Uh, sebagai contoh, saya baru mengajar tau, tapi hari tu saya nak pergi beli durian. Pakai bukan pakai nanti apa pun, baju t-shirt biasa bodoh macam tu. Eh. Selipar pun Jepun je. Ah, cikgu nak beli apa? Saya macam, ah, cikgu. Ah, maksudnya, panggilan cikgu tu adalah panggilan keramat. Bila awak jadi cikgu, satu panggilan yang orang akan panggil sampai awak dah jadi arwah pun orang panggil cikgu. Contoh, Uh, saya bagi contoh Markonah Saya minta maaf kalau ada Markonah dalam ni Markonah dah meninggal Cikgu Markonah dah meninggal Dia ada satu rumah eh, uh, Kat mana uh, rumah arwah cikgu Markonah Kita tak panggil arwah Markonah tau Selagi dia cikgu Sampai dia dah arwah pun kita panggil dia cikgu So itu hebatnya cikgu uh, Dihormati oleh masyarakat Sampai kita dah meninggal pun orang kita akan panggil kita cikgu uh. Tapi satu Dihormati ni kalau kita duduk lepak Mamak ke apa kita tak boleh nak jadi oh tiba-tiba nak gangster ke apa tak boleh lah sebab kita dipandang. Kita cikgu kita adalah teladan, kita dipandang. Uh, tapi uh, yang dihormati bukan yang dihormati maksudnya kita dihormatlah. Eh macam kita jumpa seronok. Contoh, saya baru setahun pun kalau saya pergi lepak, uh, cikgu sudah-sudah kita tegur tak. Oh cikgu, oh, makan apa cikgu? Tambah-tambah uh, bila kita pergi jaga SPM ke apa. Lagi luas kita punya jaga kan. So lagi ramai kita kena stud, kena student. Sampai kalau katakan ada parent. Anak dia belajar dengan kita. Kita pergi makan. Comfort free lah. Eh. Ataupun harga murah lah. Macam tu. Ah. So. Dihormati, ah, kita bukan nak dihormat. Tapi kita dihormati. Dan ah, satu saya letak adalah ibadah lah. Sebab. Um, jadi cikgu. Kita mendidik dia menjadi manusia so itu adalah satu ibadah yang mana kalau dia jadi manusia dia berjaya kita dapat pahala and then kita kena pula mengajar dia dia, dia guna ilmu kita pun kita dapat pahala so memang satu ibadahlah untuk kita pahala yang berterusan pahala yang berterusan alright so saya tunjuk tangga gaji tadi tangga gaji tadi kalau nak dibandingkan dengan doktor ataupun kerja-kerja lain yang lebih mahal gaji dia memang cikgu bukan pilihan lah. Maksudnya cikgu kalau nak kaya kena ada cara dia. Kalau itulah gaji basic untuk cikgu. sekarang buat setakat ni tak ada lagi kenaikan basic untuk cikgu. Tu okey alhamdulillah saya masuk dengan 2188. Kawan saya bukan kawan saya, senior-senior saya, cikgu-cikgu lama basic dia orang 1000 lebih je. Sekarang dah naik RM2,000 lebih Alhamdulillah dah naik Tapi kalau nak kaya tu Taklah dengan RM2,000 lebih Duduk bandar macam ni kan So macam mana Jangan risau Saya cakap kat sini Bukan nak kaya Saya bagi satu alternatif Untuk cari duit lebih ha? Kita boleh buat uh, Private tuition Maksudnya contoh Kalau kita bidang biologi Kita mengajar Dekat uh, sorry dekat universiti Kita dalam bidang biologi So kita buatlah uh, Satu bidang uh, Private tuition Untuk mengajar biologi Dan dibayar mengikut Sorry. Dan dibayar mengikut kepala budak. Maksudnya seorang budak berapa ringgit? Seorang budak berapa ringgit? So kalau kena seorang budak RM80 seminggu ke kan? Uh, sebulan dah berapa ratus seorang kena 10 orang ah cukup lah bayar rumah sewa bayar kereta dengan duit tu je uh, so macam mana kita nak buat private tuition saya bagi idea kita kena pengalaman pekerja dulu satu and then kita kena cari pengalaman-pengalaman macam contoh kawan saya ni dia baru posting tapi, uh, dia sama saya cuma dia dah jadi pemeriksa SPM Bila pemeriksa SPM orang akan yakin untuk belajar dengan dia So dekat situ dia boleh buat tuition and then dia boleh uh, Minta bayaran lah untuk dia punya private tuition uh, So untuk waktu bekerja Contoh kalau kita sesi pagi uh, 7.30 petang kita balik 2.00 ataupun 2.30 So petang tu kita boleh buat tuition Ataupun malam tu kita boleh buat tuition Untuk cari duit lebih lah kalau nak kalau rasa cukup dengan 2000 tu maksudnya 2000 basic ni basic tak termasuk allowance tak masuk kenaikan, uh, kenaikan tahunan uh, tapi kalau campur uh, allowance dan juga kenaikan tahunan boleh lah alhamdulillah dah selesa dah tapi kalau nak lagi lebih nak pakai velfire buat private tuition uh, macam tu Alright, so saya share lah sedikit gambar-gambar waktu saya belajar untuk dikongsi ya, dengan awak semua dan uh, yang pertama tu kalau tengok Paling kiri itu gambar renang Itu bukan saya-saya saja berenang Itu adalah saya Saya sukan Saya ambil kelas renang uh, So untuk subjek saya memang ada kelas renang Kalau Tapi jangan risau Kalau awak bukan course Ini untuk opsi lah Bukan course saya sukan pun Dia ada panggil sebagai uh, Core So ambil core renang So awak boleh belajar renang And then tengah-tengah tu ah uh, Itu adalah kelas saya Sebab tu saya cakap Saya pergi kelas tak pakai baju kemeja uh, Tu Baju tu lah saya pakai Setiap hari Kita orang beli dalam Lima line macam tu Setiap hari pakai baju ni je Pergi kelas ah ha, Itu kelas teori kat tengah tu ha, Seronok-seronok je ha, Waktu ni tak ada covid lagi tau So tak ada penjarakan Jangan marah pula Ni dah 5 tahun lepas Jangan jangan ni eh. Okay yang paling kanan tu Saya ambil kelas rehab Rehabilitasi sukan So itu contohlah kalau sakit lengan So semua kita akan belajar benda tu untuk kos saya lah Ni saya share gambar Yang bawah kanan tu pun sama Untuk kita check kita punya sakit dalam sukan kan And then last kali tu, gambar saya jilid lah. So saya punya final year project kan. Kena bangga benda ni. Bukan senang nak dapat. Bukan senang nak buat lah final year project. Alright, so graduate. Itu paling hujung tu gambar saya dengan family saya lah. Semua tu cikgu. Kecuali dua orang kerja hospital. Yang lain semua cikgu. Yang tengah tu, gambar saya punya kelas. Bidang kau saya suka lah. Itu semua waktu belajar adalah waktu yang paling suka lah. Kita jumpa member-member bila dah kerja ni seorang-seorang macam gini je lah Tapi waktu belajar ada waktu yang paling seronok And then gambar yang paling kandang tu Saya dengan uh, parents saya lah waktu graduate dulu So uh, paling kiri bawah waktu saya timbul scroll And then yang satu tu kenapa saya pakai jubah sambil badminton Saya memang uh, sebab saya pilih kelas saya sukan pun Sebab saya memang minat gila sukan saya memang minat sangat-sangat badminton Sampai jubah konvo pun saya buat main Bukan buat main lah, photoshop je lah So, photoshop dengan badminton Sebab bagi saya, saya dah berjaya Wakil opsi dalam badminton adalah satu kejayaan bagi saya So, saya konvo Dapat konvo saya suka pun adalah satu kejayaan bagi saya So, ini gambar-gambar saya share sikit Waktu saya dah bekerja ni Yang pertama tu Paling kiri kalau kita tengok Semua pegang gitar Apa yang saya bangga kat sini Dua orang itu adalah murid asli pelajar asli, orang asli, ha, orang asli. Uh, ini majlis perpisahan seorang guru dia nak pindah. Eh sorry, uh, Pencin pencen. So saya kena handle buat persembahan. So saya fikir macam mana. Saya tanya dua orang siapa yang boleh main gitar. Dua orang pelajar asli dia boleh main gitar, seorang lagi main gitar dan seorang lagi tu dia menyanyi. So saya uh, latih dia lah walaupun saya tak reti menyanyi. Tapi untuk latihan dia orang kita kena ada pada situasi tu. So, saya saya pergi pantau je lah saya recommend lagu-lagu yang sesuai macam tu je lah. So yang lain semua diorang praktis sendiri lah. And then yang tengah tu, bila kita jadi cikgu, kita antara cikgu lelaki dan staff lelaki kita rapat tau. So menyebabkan kita orang tengok keluar, seronok lah. Persekitaran untuk jadi cikgu ni seronok. Persekitaran cikgu-cikgu tu seronok. Kita orang selalu konvoi motor, uh, Sabtu atau Ahad kita orang konvoi motor pergi makan satu tempat, and then balik. so maksudnya persekitaran bekerja tu positif, memang seronok. And then uh, yang last tu saya buat jamuan waktu saya praktikal itu last um, last day saya buat jamuan dengan budak-budak kelas saya lah dengan murid-murid kelas saya dia orang pun dah habis SPM dah kot sekarang ni dah antara dah dah kerja pun ada kot and then yang bawah kiri tu ah uh, ini saya first posting dekat SMK Hesi tu adalah Hillcrest ah uh, ini tempat saya kerja sekarang and then yang kanan ni adalah geng-geng saya lah yang Uh, sukan yang mana akan handle bidang-bidang sukan di sekolah lah. Alright, okay, so habis uh, untuk kita punya bidang uh, pendidikan atau education. Uh, okay, uh, saya serah uh, kepada. Alhamdulillah dah eh, sangat komprehensif uh, sharing Hasra tonight. Kita ada dua soalan. Okay, back okay. to the uh, bidang itself. Ditanya kalau kita graduate dalam bidang sains atau bidang lain selain dari um, ijazah sarjana muda pendidikan tu boleh ke uh, dia nak apply untuk jadi cikgu maknanya okey haa uh -uh. faham kan? alright paham paham hmm. maksudnya uh, dia belajar ijazah sarjana muda uh, sains okay. sukan tak ada uh. pendidikan dia dengan yes. kebojian dia tak ada title pendidikan tapi yes. dia nak jadi cikgu, cikgu yes. okey okey kalau dulu kalau dulu dia buka DPLI KPLI diploma in pendidikan maksudnya kalau nak jadi cikgu pergi belajar belajar untuk jadi cikgu iaitu dipanggil DPLI diploma in pendidikan and then bila dah habis tu kita boleh apply jadi cikgu lah tapi sekarang DPLI KPLI dah tak ada so macam mana sekarang nak ada uh, sekarang kita panggil dia buka guru interim guru interim ni dia panggil je guru interim so guru interim ni yang bukan bidang pendidikan pun boleh mohon untuk jadi cikgu tetapi pengambilan dia tak sebanyak yang ada title pendidikan lah. Dan uh, interim ni dia ada berkala. Dia bukan kata setiap tahun, bulan tiga ada. Tak. Kalau dia, uh, dia rasa dia perlukan, tak cukup. dah Bidang pendidikan dah tak cukup. So dia bukalah guru interim untuk buka kepada yang bukan bidang pendidikan untuk jadi cikgu. Sekarang uh, DPLI, KPL dah tak ada. Dia buka, dipanggil sebagai guru interim. So kena alert lah siapa yang dah terambil yang bukan pendidikan nak jadi cikgu. Kena alert selalu dengan um, info apa? Ma, uh, pemakluman yang dibagi oleh Suruhanjaya. So dulu dia panggil guru interim, dia akan masuk sekolah secara kontrak eh. Bukan tetap macam yang SPP punya. Dia masuk secara kontrak lebih kurang setahun, dua tahun, tiga tahun. Jangan risau, biasanya kita akan, buka uh, bukan kita, dia akan serap jadi tetap. Uh, so ada ada cara dia tapi agak susah lah sebab guru interim bukan selalunya buka. Macam tahun ni saya tak dengar pun nak buka guru interim. Uh, so kalau nak memang dah niat nak jadi cikgu. Ambillah terus title pendidikan. Uh, kalau kata dah terambil bukan ada pendidikan, ada cara kalau mungkin mungkin pada masa hadapan dia buka balik di PLI, KPLI mana tahu kan. Tapi buat masa sekarang tak ada. Yang ada sekarang adalah guru interim. So guru interim pun kita tak boleh pilih sama ada dia hantar kita sekolah rendah ataupun sekolah menengah bergantung kepada kekosongan bidang yang diperlukan. Alright. Hmm, okay. Faham, saya harap uh, Menjawab soalan lah bagi yang bertanya tu And if tak jelas Mungkin you, uh, yang bertanya tu Boleh uh, tanya lagi lah uh, We will discuss further lah kan okay, Next question dia um, Okay, uh, macam mana kalau Memang ada minat and ada niat Untuk menjadi seorang guru dan pendidik Tapi at the same time, uh, biasalah kita student kan after SPM naklah juga Uh, ada lagi inginan untuk belajar overseas tu So ke cara like you nak sambung belajar overseas Tapi nak jadi cikgu dekat sini juga Boleh ke? Okay uh, Sebenarnya KPM ada hantar pelajar-pelajar yang cemerlang Ke uh, luar negara untuk belajar and then balik jadi cikgu Hari tu ada, ada buka, baru je ada buka Bulan lepas ke atau bulan ni? Memang ada Ataupun tengah buka lagi saya tak pasti Tapi ada dia suruh isi lah macam mohon untuk siapa-siapa yang berminat, dia hantar kita ke luar negara Adalah beberapa universiti yang terpilih di luar negara And then belajar dekat sana, balik jadi cikgu Ada uh, Memang ada Okay, kalau oppositenya, ada ke? Maksudnya dia belajar kat Malaysia And then dapat kerja overseas Dapat jadi cikgu dekat overseas Ha huh, possible ke? Ada um mean? saya pun tak pasti yang tu. Saya pun tak pernah <laughs> dengar tau. Tapi possible juga sebab kita punya taraf macam UM, USM, UPM kan tinggi. Mungkin cikgu-cikgu oh. apa sekolah-sekolah di luar negara tu. Tapi saya tak pastilah yang tu. Saya tak berani nak komen sebab takut sistem kita belajar dekat sini, sistem pendidikan negara kita. Kita nak jadi cikgu dekat sekolah negeri negara orang tu takut sistem pendidikan dia tak sama. Uh, uh -huh. Mungkin cara kaedah pengajarannya uh, So, bila kita ambil kos pendidikan ni Sebenarnya kita belajar kaedah nak mengajar uh, So, macam mana uh, negara kita Nak mengajar uh, student Mengikut, dia akan ada berubah lah Mengikut kajian-kajian yang selalu dia buat And then, dia berubah So, macam contoh Sekarang um, Cara mendidik pun dah lain, dia kaji Dia kaji, Okay, generasi ni kita dah tak boleh Pakai cara dulu, kita kena pakai cara baru So cara baru ni akan diterapkan Di dalam bidang pendidikan di universiti Dan juga di IPG, ha, macam tu lah So saya tak pasti kalau di luar negara tu Saya takut dia dah pakai sistem lain Kita belajar dekat sini lain ha, So saya tak pasti yang tu Mm -mm, okay. Faham, ok uh, Tapi macam Asrul cakap Macam tadi kan Ada opening Yang memang dia hantar uh, Studi-studi ni Untuk menuntut ha. dekat Oversea And balik right. jadi cikgu kan So ha. uh, they have to be alert Dengan opening tu lah eh? Maksudnya Ya yeah. Yeah. Memang kena alert lah Maksudnya kena Sentiasa Bila kita Macam pengalaman sajalah Bila kita dah habis Belajar nanti Kita kena sentiasa alert Dengan pengumuman untuk isi UPU dan juga pengumuman, pengumuman untuk pengambilan-pengambilan IPG ataupun sebarang bidang yang kita minat so memang selalu kena alert benda tu memang ada dia buka opening akan ada, ada interview semua tu of course lah tapi kita isi je kalau kita dapat contoh 10A ah memang dia pandang lah benda tu kan so dia akan ambil kita interview kalau layak pergi overseas anda balik akan mengajar dekat, uh, mengajar dekat Malaysia lah memang ada hmm. Alright. Okay, okay, faham. Okay, uh, I hope jelas lah uh, apa yang Hasro dah jawab. Kalau Alright. tak jelas, uh, you guys boleh sambung tanya je. Eh. Okay, ada yang bertanya berkenaan sastra. Kalau dia Alright. ambil sastra, luas ke bidang kesusasteraan ni selain dari jadi cikgu? Maybe jadi pakar bahasa ke? Um, uh, maksudnya, uh, dia bukan bidang pendidikan tapi ijazah sarjana muda, sarjana muda sastra macam sastra. tu. Sastra, betul. Oh, ha. bukan pendidikan. Okay. Sebenarnya kalau hmm. awak buat research, maksudnya buat uh, cari memang setiap bidang yang kita ambil di universiti sangat luas. Uh, untuk kerja sangat luas. Satu je, satu biasa orang kerja nak apa? Pengalaman. So kena cari pengalaman. Macam mana awak nak cari pengalaman untuk sastra? Uh, fikirlah macam mana awak nak kuasai bidang tu. Bila awak dah ada kemahiran, of course orang akan ambil kerja contoh sastra memang luas, memang luas. Setiap bidang yang ada di universiti memang luas. So yang tak yang tak dapat kerja tu sebenarnya dia tak ada dia kena kuasai diri dia. jadi lebih baik maksudnya kena kuasai dan contoh kalau saya sukan, saya ambil saya sukan ya, sebab saya tahu mengenai saya sukan. Saya sukan kalau kita fikir ijazah sarjana muda saya sukan nak kerja apa saya sukan ni? Sebenarnya saya sukan sangat luas. Dekat Malaysia memang sangat luas saya sukan. Kita boleh pergi sektor uh, su Majlis Sukan Negeri. Kita boleh pergi dekat uh, apa institut-institut sukan yang memerlukan rehab sebagainya itu memerlukan saya sukan dan kajian-kajian mengenai uh, contoh Chong Wei lompat. Dululah Chong Wei lompat. Dia nak tengok uh, kelajuan Chong Wei berapa Chong Wei semeh. Kenapa Chong Wei dah makin slow semeh? Itu semua kerja saya sukan. Maksudnya dekat uh, Majlis Sukan Negara ada bidang sains sukan. Maksudnya kita je tak tahu. So, bidang ni sebenarnya luas. Tapi kalau kita kena selalu tengok lah. Dan kalau saya cerita mengenai pendidikan. Maksudnya, nak apply pun apply pendidikan lah. Kalau saya suka nak apply benda lain tu, kena buat topik lain lah nanti atas ni. <laughs> okay. Okay, okay, faham. Okay rasanya um, so far kita dah tak ada soalan dari participants kita So Alright. I hope memang very clear lah uh, apa yang Hasul dah share dengan kita untuk malam ni uh, Maybe I just nak call for Cikgu Aisyah kalau ada sebarang soalan susulan Ataupun Fazlan you have any additional question ke? Saya tak ada, Cikgu Aisyah ada ke? Oh, Cikgu Aisyah, Cikgu Aisyah free ke tu? <laughs> tak ada tu Okey tak apa mungkin cikgu uh, rasanya jelas kot sebab tadi along the way ada juga soalan dari cikgu Aisyah and kita dah bincangkan. Okey tak ada cikgu Aisyah kata tak ada soalan lain. So yeah okey uh, untuk para pelajar kalau ada any more questions yang nak tanya mungkin boleh contact Hasrul sendirilah kan dekat uh, email yang tertera ni ataupun can just follow him on Instagram lah untuk tanya apa-apa soalan. And yeah feedback dari cikgu Aisyah jelas sangat-sangat jelas. Thank you so much Hasrul. Alright, thank you thank you. Okay, ah uh, you have any last words ke untuk para pelajar yang SPM tertangguh hari tu dah habis dah dengan SPM. ah ah so, uh, uh, ada any advice ke untuk orang? Okay. Um satu je saya nak cakap, apa pun awak nak jadi, maksudnya apa pun cita-cita awak, awak belajar SPM bagi habis dulu. Maksudnya target katakanlah cikgu nak 5A, maksud saya saya nak jadi cikgu tapi cikgu nak 5A je, tak payah belajar je dapat je sebanyak A yang mungkin and then um, barulah fikir nak apply apa fokus dulu yang tu and then last word bagi saya saya nak tinggal satu soalan untuk kita semua kenapa ini saya tak nak jawab saya nak tinggal kita dengan soalan ni Kenapa waktu uh, stretching ataupun regangan sebelum kita bersukan kita kira sampai 8? 1 2 3 4 5 6 7 8. Kenapa tak sampai 10? Kenapa tak sampai 5? Kenapa tak sampai 15? So sama-sama kita fikir, saya tahu jawapan dia. Tapi saya nak semua awak berfikir kenapa kita kira sampai 8 sahaja um, uh, stretching ataupun regangan tu. Itu, itu saja daripada saya. Boleh Google tak tu? Tasnim boleh jawab dia. Uh, dia ada daripada segi mitos dan juga daripada segi kajian lah. So kalau Google saya tak pastilah. Okay. Uh, so kalau daripada segi okay. kajian pun ada lah. Uh, alright. Okay tu dia eh. Speaker kita uh, akhir sesi kita dengan soalannya untuk se kita semua explore. Okay uh, by the way Cikgu Aisyah ada tambahan uh, advice lah. Hasrul bagi tahu pada pelajar jadi cikgu ni bukan kerja senang. Memang kena datang dari hati dan minat sebab yelah as you mentioned earlier yang uh, cikgu ni bukan saja mengajar tapi you mendidik anak-anak yes. kan okay. Uh, okay, I hope so, that's clear uh, uh, ada nak tambah ke? so saya uh, apa macam cikgu Aisyah cakap memang uh, kalau kita fikir jadi cikgu ni senang masuk kelas mengajar A, B, C, D, E, 1, 2, 3 Kita keluar So jangan fikir macam tu lah Sebab kita bukan mengajar sahaja Kita sebenarnya mendidik dia menjadi manusia Dia dekat sekolah lah Kita nak bentuk dia Nak jadi kuning ke biru ke hijau ke Dekat sekolah Itu maksud saya So satu bukan satu tugas yang senang Kena ada ikhlas dalam diri um, apa Tanam niat dalam diri Nak mendidik Bukan nak mengajar Iaitu mendidik pelajar menjadi uh, Manusia yang berguna Alright Hmm, faham saya setuju sangat setuju. Okay, ah uh, so alhamdulillah. Um, oh kita on time hari ni kita start 9.5 minit dan kita habis pada 10.5 10 minit. So, um thank you so much untuk semua yang join kita pada malam ni ah uh, through Zoom ataupun through Facebook. Siapa-siapa uh, kalau ada any of your friends yang nak tengok tapi terlepas, kita ada sesi eh uh, kita ada recorded punya version dekat our YouTube Taiping TV ataupun Facebook kita lah Ansara Cawangan Taiping. So yeah again uh thank you to TNF Energy our strategic partner uh for providing us this Zoom platform so dengan itu saya akhiri sesi dengan tasbih kifarah dan semua uh Alhamdulillah, hamdaka asyradal ladil laa Thank you so much semua. Thank you speaker kita Abang Hasrul. Oh, <laughs> Thank you. Thank you guys. Bye. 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 Bye.